Hari ni kanak-kanak akan enjoy mat kitchen ni. So kami biarkan kanak-kanak menerokai ala-ala masak-masak lah. So kita zaman dahulu kan. Okey, ni Farah tengah buat apa tu? Sup? Zek buat apa tu? Buat kek. Okey, Zek tengah buat kek. Yasmin tengah buat apa? Masak apa tu? Bubur. Okey, Adam buat apa ni? Kek. Okey, dah sikit lagi nak siap kek Adam ni. Muhammad buat apa tu Muhammad? Mama buat apa ni? Letak dalam cup ni. Mama tengah buat apa ni? Oh, Adam tengah buat kek ke? Cepatlah, tak siap lagi kek Adam ni. Ya.